bzz, zing, bzz, bzz, zoom, tring, bip, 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 Bagaimana keadaan di ruang kawalan sekarang? Keadaan semakin teruk. Aircon masih tak ada. Panas, panas. Aircon yang kau fikirkan? Apa dah? Bip, bip, SOS. Kita dah ada sedikit tenaga tu. Hantar signal SOS sekarang. Bip, bip, bip. SOS? Huh? SOS, SOS? Ni, ha, baik. Nak hantar sos cili ke sos tomato? Ha, aduh. Papa Zola nak hantar sos cili ke sos tomato?